KVS pembuatan roti. CO1 amalan keselamatan, kesihatan dan kebersihan bersama Cikgu Rozi. Teknik menggunakan alat pemadam api. Sebelum kita pergi lebih jauh lagi, kita akan lihat dulu bahagian-bahagian pada alat pemadam api. Alat pemadam api ni agak berat, so kena guna tenaga lah kalau nak angkat bila dia masih berisi. Dan cikgu nak anak-anak fokus pada bahagian pin keselamatan, pemicu dan juga nozzle ataupun muncung. Okey, untuk menggunakan alat pemadam api ini, kita akan gunakan teknik PASS. Okey, PASS. Setiap huruf P, A, S, S mewakili perkataan yang membawa maksud kepada arahan ataupun teknik bagaimana kita nak gunakan alat pemadam api. So, P yang pertama itu bermaksud pull. Okey, yang ini kita guna istilah bahasa Inggeris. P untuk pull. Pull maksudnya tarik. Jadi, langkah pertama adalah tarik pin. Setiap alat pemadam api yang belum digunakan mempunyai pin keselamatan. Okey, so tujuan pin keselamatan ini adalah untuk mengelakkan perbuatan menekan pemicu secara sengaja untuk tujuan main. Okey, kadang-kadang ada yang gatal-gatal tangan, tekan saja nak main-main kan. So kita adakan pin. Jadi selagi pin ini tidak ditarik atau tidak dicabut, pemicu tidak boleh ditekan dan tak boleh nak digunakan. Lepas pin keselamatan ditarik, barulah kita boleh gunakan alat pemadam api. Jadi langkah yang kedua adalah kalau ikut teknik PASS ni, kita ada huruf A dekat situ. A membawa maksud aim. Okey, aim. Okey, kita halakan nozzle ataupun muncung alat pemadam api pada pangkal atau dasar api. Okey, so daripada kebakaran tu, kita halakan nozzle ataupun muncung pada punca kebakaran. Okey, supaya kita dapat memadamkan kebakaran menggunakan alat pemadam api dengan lebih berkesan. Jadi kita aim pada pangkal atau dasar api. Okey, selepas kita halakan nozzle pada pangkal atau dasar api, kita akan pergi pada langkah yang ketiga, iaitu S yang pertama. S ini membawa maksud squeeze ataupun picit. So, apa yang kita picit dekat sini adalah tuil. Okey, picit tuil untuk mengeluarkan bahan pemadam api. Okey, ataupun kita tekan supaya benda tu daripada dalam tabung tu, gas tu boleh keluar. Okey, berfungsi untuk memadamkan kebakaran dengan cara kita menghalakan nozzle tu pada dasar ataupun pangkal api. Okey, akhir sekali mengikut teknik PASS ini, langkah terakhir selepas kita picit ataupun kita tekan tuil itu adalah kita S untuk sweep. Okey, sweep, sembur dari sisi ke arah api. Okey, masih lagi menghala ke arah api, tapi kita bukan sehala saja, bukan kita point ataupun kita tunjuk saja pada satu arah. Sebaliknya kita akan menggerakkan nozzle itu ke kanan dan ke kiri, ke sisi, dari sisi ke sisi ataupun dari tepi ke tepi. Sembur sehingga semua api dipadamkan. Jadi, kita akan sembur secara berterusan sambil kita punya tangan terus memicit tuil supaya gas daripada tabung alat pemadam api boleh keluar. Okey, ingat ya, benda tu semua adalah serentak. Serentak kita memicit tuil dan serentak juga kita sweep. Okey, kita gerakkan dari sisi ke sisi kita punya nozzle tu ke arah api sampailah semua api dapat dipadamkan. Okey, so kita kena pastikan kita akan ulang sweep tu. Okey, gerakkan dari sisi ke sisi sampai semua api benar-benar padam. Okey, barulah dah padam, barulah kita boleh lepaskan tuil itu.
Okey, itulah dia tadi teknik PAS yang kita gunakan untuk mengoperasikan alat pemadam api. Ada 4 step, 4 langkah, dan untuk memudahkan kita ingat, kita guna singkatan PAS, P-A-S-S. P untuk pull, A untuk aim, S pertama tu untuk squeeze dan S yang terakhir untuk sweep. Okey, kita mulakan dengan pull. Okey, tarik pin picu, kemudian kita aim, kita halakan nozzle pada dasar ataupun pangkal api, kita squeeze, kita picit kita punya pemicu, dan kita sweep, kita gerakkan nozzle itu dari sisi ke sisi sampailah semua api padam. Okay, kalau dalam pengajaran cikgu ni, cikgu cerita ni macam benda tu panjang, lama, tapi sebenarnya bila kejadian itu berlaku, sebenarnya benda ini adalah satu tindakan spontan yang pantas. Sekejap saja, dia hampir serentak. Okay, hampir serentak, semua itu kita lakukan secara serentak. Okay, so kebakaran ini adalah sesuatu kecemasan, jadi kita kena buat semuanya dengan pantas. Okay, beberapa saat saja. So, ambil saja alat pemadam api, terus tarik pin picu, terus aim, halakan pada dasar ataupun pangkal api, terus tekan, picit pemicu, dan kemudian kita gerakkan ke kiri dan ke kanan. So, semua itu berlaku dengan sangat pantas, dan kita kena bergerak pantas untuk cepat-cepat kita padamkan punca kebakaran. Semakin lambat kita memadamkan punca kebakaran, kebakaran itu akan jadi lebih besar. Jadi kita kena bergerak sepantas mungkin. Kena ingat ya, api ni masa kecil dia jadi kawan, tapi bila besar dia jadi lawan. Jadi kena berhati-hati sangat. Kebakaran ini sesuatu yang sangat bahaya, boleh mengakibatkan kehilangan nyawa. Jadi cikgu suka nak ingatkan, kena berhati-hati, sentiasa mengamalkan langkah-langkah keselamatan semasa bekerja di dapur. Okey, so pelajaran kita hari ini tentang teknik penggunaan alat pemadam api sampai di sini. Jadi kena ingat ya, teknik PAS, okey, pull, aim, squeeze dan sweep untuk mengoperasikan alat pemadam api. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di kelas akan datang. Sekian saja untuk kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye-bye.